double decker living road lang ko nina ko tari nga. Surao na. Lokal dekat falls, dito mo na double decker living road, Wakaba falls, rainbow falls, tak orang tu sengar yang kan? Bisa rona kita, mana kita? Sal dah, yang tu ni 8:30 tak kira orang, chat ada. Boleh. Rona itu orang mau ah, kan? Surah dah sok nak bangdeh, ni mesti ada Wakaba falls tu nak dekat ya. Kono kono ni. Yeah, yeah. Oh, it's good. Yeah, they brought it. Yeah. Yeah.